Toyota Alphard. Toyota Alphard ni bukanlah satu model asing bagi rakyat Malaysia sebab model ni sebenarnya diperkenalkan pada tahun 2002. 22 tahun dah model ni berada di pasaran. Daripada generasi pertama, generasi kedua, generasi ketiga dan akhirnya kita ada generasi keempat. Tapi kita kena ingat, pada masa 22 tahun tu berlalu, adakah pesaing-pesaing Toyota tu duduk diam? Tak juga, dia orang dah mencabar Toyota Alphard. Dia orang dah buat model yang macam Alphard juga. Nak tak nak, Toyota kena up dia punya game. Toyota kena up dia punya design. Barulah boleh lawan balik pencabar dia yang lain. Seperti Kia Carnival yang kita orang selalu review tu. Okey, hari ini kita ada Toyota Alphard 2023 dan seperti biasa, kepada penonton yang baru menemui channel Mekanika, anda boleh tekan like, tekan butang subscribe, tekan butang share dekat YouTube, Facebook, TikTok dan juga Instagram Mekanika Malaysia dan jangan lupa untuk menyokong kami dekat Disney Hotstar. Nak buat MPV dengan design dua kotak ni sebenarnya agak susah lah sebab kalau kita silap design, end up design tu akan jadi design macam kereta mayat, macam kereta Proton Juara dulu. Kereta Proton Juara tu sebenarnya agak cantik lah, agak praktikal tapi dia muncul pada masa yang salah. Dan berbalik kepada Toyota Alphard ni, kalau kita tengok kan, generasi pertama dan generasi kedua tu design tu berkotak sangat, macam kotak kasut. Dia terlalu straight, dia tak ada apa-apa depan. Design belakang, design tepi, design depan tu terlalu membosankan. Jadi untuk generasi keempat ni, dia kena ada design yang ada jiwa. Dan kita kalau kita tengok, design ni dia lebih sombong, lebih sederhana seni. Dan kalau kita tengok secara detailnya lagi, dia punya roof, dia pakai design floating roof, di mana tiang B, tiang C dan tiang D dihitamkan. Jadi kita kalau kita tengok daripada jauh, seolah-olah dia punya roof ni terapung-apung bagaikan awan terbang. Kalau kita tengok design Toyota Alphard ni daripada dulu sampai hari ini, tema design dia adalah tema sombong dan juga belagak. Especially kalau kita tengok di bahagian jeriji depan je ni. Tapi sebenarnya tema itu datang daripada satu istilah design yang dinamakan sebagai Forceful Impact Luxury. Kalau kita tengok design konsep ni, di bahagian depan ni dia kena nampak dia begitu gah, nampak dia begitu membanggakan diri. Dan kalau kita tengok dia punya character line untuk Alphard yang baru boleh diterjemahkan melalui satu hood line yang depan ni dan bersambung dengan shoulder line di bahagian sisi. Dia membentuk satu rekaan yang baru, design language yang baru untuk Toyota Alphard. Berbeza dengan design-design yang lama. Nampak lebih cantik, nampak lebih bergaya untuk model ni. Bagi menggantikan rekaan yang lama yang nampak lebih kosong, Toyota menggunakan satu lagi design yang baru untuk bahagian sisi ni. Dia dinamakan sebagai Solid Emotion dan juga Solid Modern. Kalau kita tengok kan, model yang baru ni dia ada lekuk. Dia bermain dengan lekuk-lekuk, membentuk dia punya shoulder line. Manakala B pillar ni memang digelapkan dan dia ada Z line dekat bahagian sini. Ini memang ciri khusus untuk Toyota Alphard. Manakala tulisan Alphard ada dekat bahagian sini. Alphard nama dia. Okey, dekat bahagian belakang ini juga ada beberapa ciri yang menunjukkan kereta ini adalah sebuah Toyota Alphard sebab ciri-ciri ni dah ada daripada model yang lama, especially hidden wiper dekat atasnya. Ini memang daripada dulu lagi trademark kepada Toyota Alphard. Manakala untuk, kalau tak silap saya, bermula daripada generasi ketiga, Swiss untuk membuka kita punya ruang kargo belakangnya berada di bahagian tepi. Alasan Toyota supaya orang di belakang kalau buka dia punya pintu kargo ni tak terlanggar. Dia lebih kepada safety. Okey, untuk model terbaru ada beberapa ciri yang diperbaharui lah. Especially kalau kita tengok dekat bahagian belakang ni, sama macam model lama, ada tayar spare dekat di bahagian bawah ni. Jadi ruang kargo tu agak kecil sedikit berbanding dengan let's say Kia Carnival. Manakala berbanding dengan model pesaingnya yang lain, dia ada Swiss dekat sini di mana kita boleh kontrol Swiss ni untuk mengawal ataupun mengubah kedudukan cushion di barisan kedua. Ada 4 button yang ada dekat sini. Memang mantap dia punya design. Nah, selain daripada menggunakan platform serba baru TNGA-K, Toyota juga menggunakan enjin serba baru untuk Alphard 2023 ni, dinamakan sebagai T24 AFTS enjin dynamic force. Ya, walaupun enjin ni dinamakan dia sebagai dynamic force, asal usulnya enjin ni tak ada turbo. Akan tetapi untuk model Alphard ni dia diberikan turbo. Dengan saiz 2400cc, enjin ini menjana lebih kurang sekitar 275 horsepower dan 430 Nm torque seawal 1750 rpm. Memang power, dan power itu dihantar lebih awal berbanding dengan enjin V6 3500cc yang digantikannya. Dan untuk pengetahuan penonton juga, enjin ini juga sebenarnya digunakan untuk menggantikan enjin 2000cc turbo. Jadi kalau kita compare enjin serba baru ni dibandingkan dengan enjin V6 yang lama 3500cc, enjin ini sebenarnya lebih jimat sebanyak 19%, lebih power dan juga lebih awal torque-nya datang, menjadikan pemanduan Alphard ni lebih yakin, lebih rasa sporty, lebih rasa tekan tu pergi berbanding dengan enjin 3.5 V6. Toyota juga menyumbatkan pelbagai teknologi yang ada pada diorang pada enjin ni, seperti aluminium block, Porsche Conrod, nisbah mampatan 11 serta menggunakan Turbo Twin Scroll Turbo. Itu turbo yang agak baru yang berada di dalam pasaran. Manakala, enjin mounting ini juga menggunakan enjin mounting berasaskan hidrolik pada bahagian kiri dan kanan. Manakala untuk bahagian depan dan juga belakang, dia menggunakan active mounting. Manakala, dia punya penutup enjin sebenarnya direka untuk memudahkan pengudaraan itu mengalir daripada depan ke bahagian belakang. Bayangkan, penutup enjin pun direka untuk aerodinamik. Dan akhir sekali, dia punya valve ataupun injap exhaust untuk kereta ini diisi dengan sodium untuk mengurangkan masalah knocking pada enjin. Memang banyak gila teknologi yang ada pada enjin ni. Kalau orang kaya beli kereta ni kan, kemungkinan besar dia tak akan drive lah. Dia akan ada driver dia sendiri, dan kepada pemandu yang beruntung menjadi driver kepada bos dia orang, ini adalah office bergerak yang paling besar, yang paling selesa. Mungkin ada kereta lain yang lagi mewah, lagi besar kan, tapi untuk pemandu, ini adalah ruang bekerja anda yang paling selesa yang pernah dihasilkan oleh Toyota untuk pasaran Malaysia. Okey, untuk di bahagian dalam ini juga, sebenarnya rekaan dalaman ini sebenarnya adalah mirip kepada Lexus LM yang berharga 1.2 juta, 1.3 juta. Sebab apa? Sebab dia punya skrin dekat depan ni bersaiz 14 inci dan juga skrin meter digital 12 inci ni adalah lebih kurang sama saja desainnya dengan Lexus LM. Untuk skrin 14 inci ni pula, dia digabungkan dengan sistem kawalan penyaman udara. Dekat ujung ni, yang bersaiz 14 inci ni, ada switch aircon di mana kita boleh kontrol aircon ni dengan menggunakan butang fizikal. Itu yang paling menarik sekali. Tak adalah kita nak tekan-tekan kan. Manakala untuk meter digital ni pula, dia ada ciri head-up display dekat bahagian depan. Jadi dia memang memudahkan pemanduan dan juga kawalan untuk kereta ni kepada pemandu. Serta untuk sistem audio juga, dia ada sambungan pembesar suara sebanyak 15 speaker JBL sound system. Memang best. Dia boleh disambungkan menerusi sambungan Apple CarPlay dan juga Android Auto. Antara ciri mewah yang lain yang ada pada Alphard ni termasuklah dia punya center console ni. Boleh bertindak sebagai cooling box untuk kita punya air. Dia boleh buka daripada sini dan juga boleh buka daripada sini. Two way dia boleh buka. Manakala dia punya seat untuk pemandu ni pula, dia ada cooling, dia ada ventilation dan juga dia ada heating. Memang selesa untuk pemanduan, mungkin berjam-jam untuk membawa bos anda meeting ke sana dan juga ke sini. Untuk Alphard yang direview kali ini, sebenarnya dia menggunakan varian Executive Lounge di mana dia menggunakan 3 prinsip utama dalam rekaan dalaman dia. Sebenarnya dia ada privacy, dia ada convenience dan juga dia ada comfort level yang lebih daripada Velfire yang biasa ataupun Alphard biasa. Itulah ciri-ciri yang ada pada Alphard Executive Lounge. Ciri pertama, privacy, di mana penumpang ataupun bos yang berada di barisan kedua ni boleh mengawal ciri-ciri privasi yang ada pada kereta ini. Contohnya, kita boleh tutup tirai di bahagian atas, tutup atau membuka tirai di bahagian tepi. Tambahan pula, kita boleh membuka ataupun menutup tirai di bahagian belakang. Semua kita boleh kontrol. Maksudnya apa? Maksudnya kita punya privacy ni terjaga. Memang sesuai untuk VIP duduk dan buat kerja serta berehat dalam Alphard Executive Lounge ni. Ciri kedua yang ada pada Alphard ni adalah convenient, di mana selain daripada kita gunakan sebagai tempat berehat, kita boleh gunakan Alphard ni untuk kita buat kerja sebab dia ada meja. Dan kalau kita tak nak gunakan semua butang-butang fizikal yang ada ni, kita boleh gunakan pad khas yang ada pada kereta ni. Memang pad ni digunakan untuk kita kontrol semua benda yang ada. Kita boleh kontrol dia punya aircon, kita boleh kontrol dia punya tirai atas, tirai tepi, dan juga untuk mengecas laptop kita ada soket 3 pin yang menghasilkan kuasa sekitar 100 watt. Memang cukup memudahkan semua ciri-ciri yang ada dekat bahagian dalam. Tapi yang paling utama adalah semestinya comfort, sebab untuk cushion ni adalah satu istilah yang kurang sesuai kalau kita panggil sebagai captain seat. Kita sepatutnya panggil ni first class seat, di mana cushion ni adalah sangat lebar dan dihasilkan dengan menggunakan pure Napa leather, bukannya synthetic leather. Manakala kita boleh duduk dalam keadaan zero gravity seat, dan juga kita ada massage dan juga ventilation untuk cushion ini. Cushion ini juga dihasilkan dengan menggunakan span dengan menggunakan kaedah yang dinamakan sebagai memory foam. Kalau kita duduk di atas ni, kita tak akan rasa gegaran yang dihasilkan oleh kenderaan. Semuanya diserap oleh cushion special ini. Kalau kita nak duduk di bahagian belakang pun boleh. Sebenarnya Alphard ni sebenarnya boleh tu muatkan sehingga 7 penumpang. Tapi kalau kita tak nak duduk, kita boleh jadikan dia sebagai 6 penumpang. Itu sebenarnya lebih selesa. Di bahagian belakang juga memang dia ada amenities, ada aksesori yang cukup. Dia ada blind, sama macam depan. Dia ada aircon yang turun daripada atas, sama macam depan. Dan juga dia ada USB point dekat bahagian bagaimana ada kat sini. Di tepi ni dia ada USB point. Manakala untuk keluar masuk dia juga tak susah, cukup senang. Maksudnya kita boleh tarik menggunakan manual ataupun kita menggunakan button untuk keluar masuk. Cukup senang untuk Alphard ni. Jadi bila kita drive Alphard ni sebenarnya kita tak adalah rasa dia punya kuasa tu 275 horsepower dan 430 Nm tu terlalu abusive, terlalu power, sebab segala-galanya yang ada pada Alphard memang ditala untuk keselesaan, daripada throttle minyak, brake dan juga respon enjin. Memang semuanya berkenaan pasal comfort. Saya pun memang hairanlah sebab inilah kali pertama Toyota menggunakan enjin turbo untuk sebuah MPV dan menggunakan enjin turbo untuk kereta yang biasa. Sebenarnya kalau kita tengok sejarah Toyota, Toyota akan menggunakan enjin turbo ni untuk kereta performance je. Kereta-kereta biasa, kereta penumpang, SUV ke, sangat jarang-jarang akan menggunakan enjin turbo daripada Toyota. Tetapi kalau kita tengok dari segi penggunaan atau matlamat enjin turbo itu sendiri, dia bukanlah digunakan untuk menghasilkan power macam kereta sport. Sebaliknya, enjin 2.4 turbo ni digunakan untuk menghasilkan penggunaan minyak yang sangat efisien. Sebagai contoh, Toyota kata dia boleh dapat 11.1 km per liter. Tetapi kalau kita bawa dalam keadaan santai, 110 atas highway, maintain regular speed, kita boleh dapat 13.2, 13.3 km per liter. Angka itu sebenarnya jauh lebih baik berbanding dengan enjin 3.5 V6 NA ataupun 2.0 turbo yang pernah digunakan oleh Toyota satu ketika dulu. Salah satu sebab mengapa kita tak rasa kuasa yang dihasilkan oleh enjin ini adalah disebabkan berat kereta ni. Kereta ni sebenarnya berat tau. Dengan berat mencecah 2.3 tan, kuasa yang dihasilkan tu sebenarnya terasa sedikit terbantut. Rasa tenggelam dalam gearbox. Bukannya tenggelam, tapi disebabkan kereta ini berat, jadi dia punya pecutan tu tak adalah rasa agresif, tak adalah rasa abusif sangat berbanding dengan kereta-kereta yang lain. Satu perkara yang saya suka berkenaan dengan rekaan top head platform TNGA-K ini adalah dia punya A-pillar. Kalau kita tengok A-pillar kan, dia ada dua, satu, dua, dan kita ada forward visibility yang sangat bagus, manakala A-pillar blind spot tu dah dikurangkan. Sebab apa? Sebab dia ada cermin dekat bahagian depan A-pillar ni sendiri. Jadi kita punya kemungkinan untuk melanggar objek atau kenderaan lain daripada depan adalah berkurang dengan baik sekali. Macam yang saya sebut tadi, enjin ini juga menggunakan dia punya mounting yang berasaskan hydraulic dan juga active mounting. Jadi sebarang gegaran yang dirasakan pada enjin memang tak ada rasa langsung pada steering ataupun chassis kereta ni. Memang mantap dia punya mounting tu sendiri. Dia, secara overall dia punya NVH memang bagus dalam keadaan speed 110. NVH ataupun kadar kebisingan yang boleh didengari oleh telinga pemandu adalah sekitar 59 ataupun 58 desibel sahaja. Disebabkan enjin ini menggunakan hydraulic mounting dan juga active mounting, kita tak akan rasa langsung enjin ini bergegar sewaktu operasi start stop dimulakan. Memang cukup mantap dia punya operasi. Untuk tayar kereta ini juga, dia menggunakan tayar Michelin Primacy SUV Plus. Whatsoever lah, saya dah lupa dia punya detail sebenarnya. Tetapi tayar ini juga selain mempunyai grip yang bagus, dia memberikan kadar MVH yang bagus pada kereta ini juga. Malah dalam keadaan pemandu hujan dengan berat mencecah 2.3 tan, kita masih lagi boleh memandu dengan laju dan yakin dengan kereta ni. Boleh cecahlah 120 walaupun dalam keadaan hujan. Sebab apa? Sebab kereta berat, tayar tak adalah lebar sangat, dengan bunga yang bagus, grip dalam hujan memang excellent. Bagi operasi brake pula, sebenarnya brake yang disediakan adalah memadai. Dia tak adalah agresif seperti Toyota yang lain, seperti let's say Toyota Vios ke Hilux ke. Kalau kita boleh rasa dekat kereta tu, dia memang agresif. Tapi kereta ni, dia punya feel brake adalah cukup lembut. Tetapi pada masa yang sama, kalau kita brake emergency, dia boleh brake dengan begitu baik, dengan yakin, dan dia punya distance untuk memberhentikan kereta ini juga adalah pendek. Itu dua perkara yang digabungkan dalam satu perkara. Brake comfort tapi meyakinkan. Inilah brake yang ada pada Alphard. Toyota Alphard juga menggunakan sistem suspensi yang pasif. Tak silap saya, dia tak ada sistem adaptive untuk dia punya suspension lah. Untuk di bahagian depan dia menggunakan Macpherson strut, manakala untuk bahagian belakang dia menggunakan sistem double wishbone. Walaupun double wishbone biasanya kita kaitkan berkenaan dengan kereta sport, kereta prestasi tinggi, tetapi untuk Toyota Alphard sebenarnya dia ditala untuk keselesaan. Let's say kita langgar bam macam ni, memang kita tak akan rasa, sebab dia cukup lembut, cukup bagus menyerap hentakan. Tetapi kalau kita jumpa laluan yang bersileko, laluan yang berombak-ombak ataupun corner S, barulah kita rasa kereta ini sebenarnya memang bukan direka untuk dipandu laju di seleko. Okeylah, takkanlah kita nak bawa bos bawa laju-laju. Kalau kita bawa laju juga, kita akan rasa body roll keluar setiap kali kita nak ambil seleko. Itu memang tak berapa best lah sebenarnya. Selain itu juga, kalau kita memandu terlalu laju, kita akan rasa body ini wobble. Sebab apa? Dia bergabung dua perkara dalam satu chassis. Dia boleh jadi chassis. Sekali lagi, 1, 2, 3. Kalau kita pandu laju Alphard ni laju-laju, ada dua perkara yang berlaku lah. Satu, dia pitching ke depan ke belakang. Nombor dua, dia akan roll. Kadang-kadang dua pergerakan ni boleh berlaku secara serentak, menjadikan kereta ni agak wobble kalau kita pandu laju-laju. Dan sebenarnya kalau kita pandu laju pun, bos kita takkan suka sebab mengganggu keselesaan dia di bahagian tengah tu nanti. Walaupun kereta ini besar dan juga kereta ini orang kata berat, tetapi operasi steering dia boleh dikatakan bagus jugalah. Let's say kalau kita ambil seleko macam ni, kita corner dekat roundabout macam ni, kita boleh rasa dia punya steering ni memang senang kita nak operate. Tetapi bila kita pandu laju, kita boleh rasa dia punya steering tu kekerasan dia bertambah baik. Tapi tak adalah terlalu keras hingga menyebabkan kita rasa seperti memandu sebuah kereta sport. Dia tetap sebuah MPV yang besar, gedebak dan berat. Tetapi untuk menikmati kereta ini sepenuhnya, memang kita kena duduk di bahagian tengah. Bila kita duduk di bahagian tengah ni, barulah kita rasa berbaloi sangat. Kita bayar RM538,000 untuk sebuah MPV daripada jenama Toyota. Sebab di bahagian tengah ni lah, barulah anda boleh rasa semua features, kenikmatan, ciri kemewahan yang ada pada Toyota Alphard ini. Memang best kalau kita duduk tengah ni. Memang rasa bagaikan Perdana Menteri. Satu lagi ciri yang ada pada kereta ni dan tak ada pada Velfire ialah skrin. Dekat depan ni kita ada skrin sebesar 14 inci dan boleh disambungkan kepada telefon kita untuk memainkan video menerusi sistem Miracast ataupun Smartcast. Kita boleh sambungkan dengan skrin kita dan juga kita boleh sambungkan dengan dia punya sistem audio JBL untuk memainkan video dekat skrin di bahagian atas. Bagaimana pula dengan aspek safety? Yang pertama, kereta ini memang safety dia cukup komplit. Dan untuk kereta ini juga dia datang dengan lampu depan adaptif. Manakala untuk di bahagian kiri pula dia ada lampu cornering lamp. Lampu cornering lamp tu memang betul-betul tersembunyi di bahagian jeriji depan. Tapi selepas kita review beberapa kereta ni beberapa hari, saya rasa ada beberapa perkara yang saya tak berapa sukalah. Especially, kita akan sebut bermula daripada depan. Untuk di bahagian depan, ya memang untuk depan tu untuk pemandu lah. Tetapi sebenarnya pemandu juga perlu ada massage chair. Sebab apa? Sebab kadang-kadang pemandu ni kena memandu bos ke sana ke sini mungkin 18 jam sehari. Kalau ada massage chair, lebih membantu sebenarnya. Yang kedua, dekat di bahagian depan pemandu juga dia tak ada grip handle. Grip handle ada di bahagian atas, susah untuk kita tarik. Kalau sepatutnya grip handle tu sepatutnya berada dekat A pillar. Lagi senang kalau kita nak keluar dan masuk daripada kereta ini. Dekat belakang ada dekat B pillar. Itulah kelemahan kereta ni. Yang ketiga, warna kulit Napa leather ni. Warna ni memang cukup nampak mewah lah sebab dia warna krim. Memang nampak luas dan juga selesa. Tetapi kita kena ingat, walaupun orang tua sahaja yang masuk, kadang-kadang kita boleh mengotori warna ni dengan secara tak sengaja. Sebab warna ni memang mudah merangkap habuk, mudah memerangkap warna-warna lain, menjadikan leather ni cepat kotor berbanding dengan usianya yang sebenar. Sekian sahaja review kami berkenaan dengan Toyota Alphard yang berharga RM538,000. Hampir setengah juta, lagi mahal daripada rumah saya dan rumah saya yang lain. Memang cukup mahal RM538,000. Tapi kalau kita rasa kereta ni mahal, ingatlah bahawa bagi sesetengah orang kereta ni tak mahal pun. Sebab menurut pada Toyota, Toyota kata waiting list untuk Toyota Alphard adalah setahun. Bayangkan, kereta RM500,000 waiting list tahun. Betapa lakunya kereta Alphard ni. Dan kalau anda rasa itu tak cukup, kereta ini sebenarnya juga ada pelanggan dah lah kena waiting list tahun. Dia beli cash pula, tak ada masalah. Jadi kalau anda rasa RM538,000 tu mahal, kereta ini bukan untuk anda. Sekian saja review kami berkenaan dengan Toyota Alphard ni. Kepada penonton yang baru menemui channel Mekanika, anda boleh menekan butang like, menekan butang share dan menekan butang subscribe dekat YouTube, Facebook, TikTok dan juga Instagram Mekanika Malaysia. Dan untuk rancangan ini juga, untuk kami membeli kereta ini, kami akan membuka satu link baru untuk kami mengutip derma daripada peminat-peminat semua untuk kami membeli kereta ini. Ya, peminat Mekanika ada lebih kurang 838,000. Kalau seorang bagi RM1, cukuplah untuk kami membeli kereta ini. Tolonglah derma kepada kami RM1 seorang. Okey? Bye.